Kerajaan Negeri Kelantan telah mengumumkan insentif peruntukan khas COVID-19 kepada rakyat yang terjejas sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan, iaitu pemberian one-off berjumlah RM300 kepada keluarga pesakit positif COVID-19 di bawah kategori golongan B40. Kedua, sumbangan one-off RM300 kepada keluarga B40 yang diletakkan di bawah pengawasan berpusat. Ketiga, sumbangan RM500 kepada keluarga mangsa COVID-19 yang meninggal dunia dari golongan B40 yang bukan merupakan daripada peserta skim kifalah Kerajaan Negeri Kelantan. Selain itu, Kerajaan Negeri turut menawarkan insentif peruntukan khas kepada asnaf fakir miskin berjumlah RM675,000, iaitu sumbangan one-off RM200 kepada 50 keluarga asnaf bagi setiap dun, serta sumbangan berupa bekalan makanan asas bernilai RM100 dari Majlis Agama Islam Kelantan, MAIK, juga untuk 50 keluarga asnaf bagi setiap dun. Di saat ujian dan kesulitan yang menimpa dengan wabak penyakit ini, marilah kita sama-sama terus bermunajat dan berdoa kepada Allah Yang Maha Kuasa agar diberi keselamatan, perlindungan dan rahmatnya, serta patuhi arahan dari pihak berwajib dari masa ke semasa, duduk di rumah, stay at home.